Hmm, Zul baru masuk. Jadi nak ini recording Dia lambat sedikit. Hmm. Okay, now we are live. Alright. So, without further ado, kita akan mula recording. Okay, so, bismillahirrahmanirrahim. um transport in plants system in plants xylem in plant system okay so basically what we have gone through uh, before this uh, you guys uh, this chapter is about transport so when transport we have learned the transport in mammals in animal okay so now we're going to look uh transport in plants so when we are talking about transport in plants so like what we have what you have gone with what you have learned uh, previously during your secondary school during your primary school um, Actually, we are talking. We are going to talk about nothing more. Uh, we are going to talk about xylem and phloem and other vascular bundles. So, what is or what are vascular bundles? So, vascular bundle ni lah dalam terdiri xylem, from dan juga uh, vascular tissue yang lain. Okay. So, here are the objectives for this sub chapter. All right, for eight point three, uh, describe water uh, mineral ion uptake from soil to root hair. Mineral air ni diambil daripada tanah Masuk ke dalam root hair Okay, root hair cell ni kita akan tengok nanti Dia tak sama dengan root ha. Dia terletak dekat root tapi dia tak sama dengan root Nanti kita akan tengok Describe three lateral pathways of water movement in root Okay, so apoplasium plus transmembrane root um, describe what the movement in uh sorry movement via xylem by, by transpiration pool cohesion tension hypothesis and root pressure so we're going to look all of this soon later okay so um basically this is a plan Okay, so inside this plant, this uh, diagram is, show, is showing you uh, leaf. So dekat sini pun ada terlibat juga dekat daun. So ini dekat dalam dia punya uh, trunk, tree trunk iaitu batang pokok. So dekat dalam batang pokok tu uh, ada apa? So ini kerata keratan rentas dia. I mean, this is the cross section of the tree trunk, and here is the cross section iaitu keratan rentas dekat dalam akar. Just now I've mentioned to you guys about root hair cell kan? Okay, ini dia. So this is root. Okay, follow my okay, on my cursor there are four arrows pointing up, down, left and right. So I always refer to the arrow that is pointing up, yang tunjuk ke atas kan. Arrow saya uh, cursor saya tu ada cabang empat tunjuk atas bawah kan. So tengok yang atas. So yang atas ni this is root. So dekat keratan rentas root ni dia ada uh, cell yang ada extra uh, terkeluar terjual macam misai semua ni. Ha. That is root hair cell. Ha. So, dia adalah cell. Okay. <coughs> Oops, besar ya. Wait, saya minimize balik. Okay, so water and dissolved minerals from soil akan masuk dekat dalam plant melalui apa? Melalui epidermal cells of the root, cross uh, across the cortical, uh, cross mana merentasi cortical cells of roots, iaitu root cortex, mana kat sini label dia, Okay, saya so tak ada basically the one yang, uh, sorry, the one yang warna hijau ni. Okay, so and then uh, pass into the steel. Steel tu dekat bahagian dalam ni juga. Nanti kita tengok label dia. And flow up the xylem vessels to the stems, leaves, flowers, uh, fruits and seeds. Mana ni last sekali siapa yang nak terima air tu, daun, bunga, buah biji benih ha, semua tu lah akan terima uh, air tersebut so tadi saya cakap steel so this is steel so steel apa itu merangkumi semua ini yang daripada warna purple warna orange so itu adalah steel so inside dalam steel ni juga kita juga ada uh, kita ada xylem kita ada pericycle kita ada pericycle yang warna yang warna uh, orange ni kita ada of course ada xylem kita ada phloem ha, cortex di luar so cortex ni adalah sel tisu yang ni lah dekat luar sini yang warna coklat-coklat cair ni. Okey. Root hair pula ni. Dia terdapat sekali dengan epidermis. So dekat epidermis ni salah satu sel ni adalah root hair cell. So, um, ni adalah soil, tanah. So, ni adalah root hair cell. So, ni adalah keratan rentas, uh, ni tau, keratan rentas akar tu. So, korang kena faham tu lah. So, ni adalah keratan rentas akar macam yang korang uh, saya dah cakap tadi. So, we actually focus on one part over here So sel yang paling luas sekali adalah epidermal cell, lepas tu adalah cortex, lepas tu uh, ini ni cortex, so luar epidermis. Dalam tu ialah steel. Steel ni mengandungi vascular cylinder. So apakah vascular-vascular cylinder itu terdiri daripada xylem phloem. Okay. Eh, oh sorry. And transportation of water from soil to xylem of root. So ini pun kita nak tengok juga. So daripada cell sap in root cell, vacuoles yang contain high concentration of dissolved mineral, dissolved mineral and sugar which reduces its water potential. Okay, let me explain this. So basically sekarang kita nak kena faham konsep dia apa yang menyebabkan air itu masuk? Kenapa air itu tiba-tiba masuk by osmosis? Ha, mesti ada perbezaan, kenapa kata? Mesti ada perbezaan water potential. Ada salah satu bahagian tu yang high water potential, ada satu bahagian tu yang lower water potential. Air akan bergerak down the concentration gradient. Maksudnya dia akan bergerak daripada kawasan yang higher water potential kepada lower water potential. Okey, kalau saya quick recap, lower water potential ni maksudnya cecair tu pekat. High water potential maknanya cecair itu cair. Ah ha, saya gunakan analogi lain. <coughs> kalau cecair tu pekat, contohnya macam madu kan. madu madu is very liquid, is very thick, very viscous. So, dia punya potensi untuk bergerak tu slow je. Slow, slow je. Tapi kalau distilled water, kita letak terus bergerak dengan sangat laju. So, higher potential. Yang tadi tu lower potential. Yang pekat, lower potential. Okay. So, now let's read this. Cell sap in the root cell. Maknanya cell sap tu ialah, uh, cecair dekat dalam, uh, dalam cell, dekat root ni, dekat akar ni, dia ada high concentration of mineral and sugar. Ada banyak sugar, ada banyak mineral. So, of course lah, water potentialnya re, uh, reduces, I mean rendah, uh, reduces is water potential. Menyebabkan, water poten, okay, results in water potential in soil is higher than water potential in root. Sebab dekat air dekat tanah tu dia tak ada uh, dia tak ada uh, sugar yang terlarut apa semua kan. So <coughs> dia akan boleh ni lah dia dia having high water potential lah. So macam saya dah sebutkan tadi, high water potential akan bergerak ke lower potential. So sebab itulah air akan boleh masuk by I mean via osmosis. Okay. So ni adalah komen dia tadi I mean ayat dia tadi Due to the water potential gradient Gradient maknanya perbezaan kecerahan Perbezaan ke tadi tu Between root hair cell dan soil Water from soil diffuse Gunakan perkataan diffuse lah Jangan uh, enterkan apa semua tu Korang elok lah Diffuse into root hair cell by osmosis Osmosis ni wajib Tak ada osmosis ni tak dapat mereka Surely Okay I can guarantee you that So root hairs increase the absorptive capacity of root by increasing the surface area. So root hair cell ni yang terkeluar-terkeluar ni dia menambahkan luas permukaan untuk penyerapan air. Okay, transportation of soil, eh, sorry, of water from soil to xylem of roots. So maknanya kita semua tahu air ni akan dibawa dekat dalam xylem. So nak buat dalam xylem ni macam mana dia sampai ke dalam xylem? Ha, so tadi baru kita dah tahu daripada tanah Air tu boleh masuk ke dalam root hair cell Masuk ke dalam root Tapi macam mana nak sampai ke xylem ha, Ini yang kita nak bincang sekarang So what I've mentioned earlier Xylem ni kita tahu dia terletak dekat tengah-tengah Root tu kerata rentas itu biasa dekat, terletak dekat tengah-tengah So macam mana air nak sampai So ini kita nak bincangkan <coughs> Okay Results in water potential of root hair cells Become higher than water potential in neighboring cortex cell Apa maksudnya tu? Okay, remember. Bila air dah masuk dekat dalam root hair cell ni, root hair cell ni jadi pekat ke cair? Dia jadi makin cair lah. Air dah masuk kan? Hmm. So, bila air dah masuk, dia buat, dia punya water potential becomes higher ni. Higher than siapa? Berbanding dengan sebelah dia yang belum lagi terima air which is the cells in the cortex. So, nampak dia tadi. Mana tadi eh? Ya? Nah, water potential in neighboring cortex cells. Maksudnya yang bersahat lagi. dekat ha, ayat neighboring cortex cells. Jangan just sebut cortex cells. Sebab cortex cells ni ada banyak dalam-dalam tu pun cortex cell juga. So neighboring bersebelahan ni. So due to the water potential gradient between the cortex and the root hair cell, water from root hair cell now diffuse into cortex cell by osmosis. So cerita dia similar sama macam tadi juga. Okay, so uh, follow my arrow The one that I'm pointing upwards So, air dah masuk dalam root uh, Asalnya, air dah masuk daripada uh, Soil, masuk ke root hair cell So, dalam root hair cell ni Tadi yang pekat dah jadi makin cair sikit So, tapi dia dah makin cair sikit Okay, bila kita bandingkan root hair cell Dengan cortex cell yang neighboring Yang bersebelahan dengan dia Ataupun next to the cell Mestilah yang ni masih lagi pekat Berbanding ni Sebab ini belum masuk air lagi ha, So, bila belum masuk lagi sini high lower water potential higher water potential water will move atau will diffuse from higher water potential to lower water potential okay by apa by osmosis ha, ini yang masuk ayat ni tadi Okay, next water potential gradient is formed makni terbentuk between neighboring cortex cell and endodermis cell. Tadi tu ialah ek, ni. Tadi tu ialah epidermis. Endo bahagian dalam nampak ni endodermis bahagian dalam so kalau saya zoom balik sikit <coughs> ni so endo dalam epi atau ecto adalah luar so air akan masuk sampailah ke lapisan endodermis ni ni so maknanya terbentuklah water potential gradient okey maknanya kecurangan daripada dalam semakin <coughs> terbentuk ke sampai ke dalam apa maksudnya luar tu bila air lalu kat situ dia makin Uh, cair, so bila cair, dalam tu abang dengan sebelah, dalam tu lagi pekat Lagi pekat, so macam tu lah maksudnya So absorption of water Occurs continuously By osmosis down the Water potential gradient Belum tambahkan perkataan Water potential gradient So maksudnya apa kat sini So air tu akan terus masuk Masuk dan terus masuk ha, So apa dia boleh masuk, sebab dia ada perbezaan kecerunan kepekatan tu tadi. Ha, so, kalau saya uh, masuk dekat sini, now dia cair, sini pekat. So, yang masuk dekat sini, dia pula cair berbanding dengan yang lebih pekat bandingnya. So, air q masuk, itulah masuk water potential gradient. Ha. Okay. So, ini dah akan aru yang lebih menunjukkan pergerakan air. So, air akan masuk Masuk melalui celah-celah um, sel ni tadi Ataupun antara ke satu sel yang lain Okey, ataupun melalui membran kita akan tengok So, ini yang kita akan bincangkan Pathway involved in transportation of water Ada three types of pathway Yang number one is apoplast Kedua simplast Ketiga transmembran rod Okey, so um, Slide yang seterusnya Ini Simplast, okey, sorry Apoplast ute mineral water and mineral ions along the cell wall. So, apoplast adalah pergerakan air pada cell wall dan juga intercellular space. Intercellular space ni adalah ruang antara sel. Ah, ha, okay. so roller tu bergerak. Itu adalah secara apoplas. Simplas ni pula ialah bergerak melalui cytosol dan plasmodesmata. mata. mata ni apa? Lubang yang menghubungkan antara dua sel yang bersebelahan. Ha, so antara satu, satu sel dia orang memang ada lubang namun dia plasmodes mata. Cytosol ni apa? Dia cecair antara satu sel dengan satu sel. Jadi, kata-kata. ni Apabila dan water ini biasa tertentu, kerana by passing the cell wall so, to exit one cell and enter the next. So ini pun dia ada melalui cell wall juga. Okay, tengok dekat gambar ni. Okay, kalau sim plastik. Yang warna hitam So dia hanya masuk dari dalam sel Daripada site tu So lalu plus model Yang warna ni, pasal lalu Pasal dari lalu macam tu sahajalah Sim plastik yang warna hijau cair Cell wall Okay Apa plus pula Dia adalah spesifik Hanya untuk ni Cell wall ni sahaja Haa Okay So kita ada lebih detail. Um apoplast pathway is water and mineral ions move along cell wall and intercellular uh, spaces until it reach the endodermis. So, Apa plus nampak ni label dia. So dia melalui uh, cell wall di endodermis, apa plus pathway ni akan terhalang ha prevented by suberin suberin layer of the casparian strip suberin ni dia adalah lapisan yang berlilin ha, so <coughs> bila lilin dia tidak, wax dia tidak ha, dia tidak membenarkan air untuk lalu so ingat apa uh, ni adalah secara cell wall so dekat uh, dekat layer casparian strip ni dia tak boleh nak melalui dengan cara apoplas. So, in order to diffuse into the stele iaitu masuk ke dalam kuasa yang ada xylem dengan phloem, water movement disambung via symplas and vascular pathway. Vacuola melalui vascular. So, water will diffuse into xylem down the water potential gradient. So, gambar raja dia yang ini. So, um ni Casperian strip yang ini yang yang warna orange uh, warna orange ni so dekat so kita tahu daripada ni epidermis ini cortex epidermis ni yang terletaknya root hair cell so cortex tu dia akan uh, pass water tu daripada one cell kepada one cell yang lain sampailah dia ke dalam ke lapisan endodermis selepas pada endodermis dia akan masuk ke pericycle lepas pericycle dia kawasan steel lah ni lepas tu baru masuk ke dalam xylem so nak masuk ke dalam xylem ni selepas daripada lapisan endodermis dia tak boleh lagi nak melalui dengan cara um, Apple plus pathway melalui, maknanya melalui Cell wall sebab dekat sini ada casperian strip yang block yang menghalang So yang air daripada cell wall ni terhalal daripada casperian strip Dia akan masuk pula dengan cara apoplast dan simplast sahaja ha, So itu maksud dia Ingat ayat dia ada kat atas ni Okay So kita akan lebih lanjut Apa itu casperian strip dan apa itu endodermis So ini adalah kerata rentas akar So cross section ni kita tengok dekat sini so we have here root hair cell we have here the endodermis and we have this yang tengah-tengah ni adalah cortex sampai dekat sini ada endodermis so dekat lapisan endodermis ni sebelum dia boleh jumpa dengan vial, xylem vessel yang ada dekat dalam steel ini tadi <coughs> dia ada kena berjumpa dengan casperian strip ini adalah casperian strip saya besarkan ni Nampak? So ini adalah Casperian Strip Ha, so nampak Casperian strip ni dia memang mengelilingi sel tersebut dia macam blok, dia macam buat roadblock lah ha, so dia tahan tahan semua air ni so air yang melalui nampak ni apa uh, uh, plus ni pathway along apa plus ni, warna pink ni lalu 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 bila sampai dekat endodermis dia dihalang oleh Casperian strip so dia masuk melalui symplas pula yang warna biru ni pasal dia baru masuk ke dalam ha, so macam itulah Oops. Okay. So now kita tengok dekat sim plus pathway pula. So movement of water and mineral ions through cytoplasm of adjacent cell through plasmodesmata. So cytoplasm, okay, daripada satu sel ke satu sel, air tu bergerak macam ni dia boleh bergerak melalui plasmodes mata ni lubang antara satu satu ada lubang tu so dia lalu dekat lubang-lubang tersebut so ini adalah cara simple pathway simple sahaja <coughs> so yang ketiga adalah transmembrane pathway water and mineral ions move daripada satu sel kepada sel by crossing the cell wall to exit one cell and enter the next cell. So yang ni dia lebih kurang macam yang uh, apa plus tu tadi tapi yang dia cross dia hanya melalui dia tembus sahaja dia langgar sahaja. So dia adalah actually combination of sim plus dan apa plus pathway. So just remember it is transmembrane pathway. Ada yang nak masuk? Okay next so apoplast versus symplast pathway in roots so mana arrow dia so ini adalah uh, pathway b inilah symplast ini adalah apoplast so kalau apoplast dia dulu melalui dia hanyalah melalui cell wall cell wall cell wall cell -wall, -wall, wall sampai dekat endodermis yang ada caspar slip dia terhalang dia kena masuk secara symplast you nampak ada, ada arrow kat sini ha, kau tak nampak juga tak tahulah so error ni ha saya kasi besar lagi dah melalui kat sini dia terhalang sebab ada Kasperian strip yang diperbuat daripada Suberin Suberin ni adalah wax uh, layer so dia akan masuk melalui sim plus hmm. So, sim plus pula daripada satu sel pergi ke sel lain melalui cytoplasm dia uh, dan antara satu sel dengan satu sel dia ada uh, dia ada plasmodesmata iaitu lubang antara sel dengan sel. Okey. So, transport so sekarang kita dah fahamlah konsep air boleh masuk ke dalam root ke dalam akar. Okey, so transport transportation of water daripada soil to xylem of roots. Okey, so daripada soil, so dia akan masuk secara osmosis masuk ke dalam root hair ataupun epidermis cell. Lepas tu dia akan pergi ke cortex melalui apoplasm plus dan transmembrane pathway. Daripada cortex masuk ke endodermis I mean dia sampai ke end, sampai ke endodermis melalui tiga cara ini juga tapi daripada endodermis nak masuk ke dalam xylem hanya ada dua cara sahaja simplas dan transmembrane pathway uh, so itulah quick summary-nya <coughs> okey so saya nak pause sekejap sebab saya nak take a quick break Okay, I'm back. Alright, so sekarang ni kita nak cerita pergerakan air di dalam xylem. Ha, so tadi dia, kita nak cerita daripada akar masuk dalam xylem. Sekarang air dah dekat dalam xylem. Macam dia nak gerak? Ah, okay. So water and dissolved minerals flows flow up in xylem the in xylem vessel via mana gerak dalam xylem vessel melalui cara apa? Dua cara. <coughs> Transpiration, cohesion, tension, mekanisme satu lagi adalah root pressure. Okay, so kita tengok dekat transpiration cohesion tension mekanisme terlebih dahulu panjang ni nama dia relax. So apa yang terlibat dekat sini adalah transpiration. So the process of transpiration cohesion tension. Okay cohesion tension ni uh, dia adalah lekatan antara molekul of water dengan molekul dengan molekul of wall of the xylem. Ah, ha, So, uh, water molecule tu melekat pada permukaan xylem tu Itu adalah cohesion tension uh, Okay, eh sorry Cohesion ni adalah antara water molecule dengan water molecule Maknanya water molecule dan water molecule tu kan dia intact antara each other kan Itu adalah cohesion Yang water molecule dengan wall dia it, Dengan wall of xylem itu adalah adhesion Okay, itu kita letak tepi nanti Okey. So sekarang kita tengok dekat sini apa kaitan transpiration? Apa kaitan dengan cohesion ni? Okey. So ini adalah major movement of water through xylem okay is caused by uh, transpiration pull. Maksudnya pergerakan air daripada akar untuk sampai ke daun paling atas sekali major I mean uh, mostly is disebabkan by this method by the method of transpiration. Apa itu transpiration? Actually, maybe some of you dah lupa kan? Lagi kita akan quick, uh, do a quick recap. So, this is due to water being continuously lost from leaves by transpiration. Haa, itulah dia. <coughs> During the day, stomata open. So, bila stomata open, air akan, water vapor akan hilang daripada stomata tersebut. So, bila hilang daripada stomata, so, dia akan digantikan dengan air daripada belakang dia ataupun daripada bawah. So, The process of losing water from stomata that is transpiration. Ah uh, so transpirational transpiration pull. Pool. This pulling force causes water to be sucked into the xylem. Vessel, maknanya dia uh, sedut Masuk ke dalam xylem vessel, dia lebih kurang Macam kita sedut air dekat dalam straw lah. So dekat bagian straw tu kita sedut Daripada atas sekali, sebab air tu Keluar kan, so air daripada bawah tu akan masuk uh, Dekat sedut, itulah caranya Sama juga, similar concept So during transpiration, water from mesophyll Cells is lost into The atmosphere through stomata As water lost from mesophyll Cells, the water potential uh, In mesophyll cells Decrease, sebab dia hilang okay. so the hydrostatic pressure is also decreased due to the loss of water. Maksudnya tekanan air pun kuranglah dekat situ. So disebabkan itu, negative pressure tension in leaf uh, results in negative pressure ataupun tension in the leaf xylem. Maknanya negative pressure ni dia kekurangan tekanan dekat situ. Ah, ha, mana bertekanan rendah. Ha, so bila ada tekanan rendah, cak kita kasi apa kat, ada kat sini kita apa. So bila bertekanan rendah, ha, okay, ini adalah proses transpiration air akan keluar. So air bila air dah keluar dia akan diganti daripada dalam xylem. So inilah yang bertekanan rendah tadi tu. Di dalam air spaces ni semua so um, menyebabkan air tu uh, sorry, tekanan uh, lower pressure. So bila ada tekanan rendah dia perlu digantikan dengan air daripada dalam xylem temperature okay, due to the negative pressure in the leaf xylem transpirational pull iaitu the pulling force iaitu daya tarikan is created macam kita sedut tu ha ah, okay. more water is continuously pulled into the mesophyll cells to replace the loss of water okay transpiration put the xylem vessel under negative pressure from leaf until root. Maknanya dia uh, kesan negative pressure tu adalah daripada daun sampailah ke akar. Sebab dia macam kita sedut air, dia bukan ni, kalau sedut air daripada straw tu kan, bukan dekat, dekat bagian atas tu yang negative pressure. Dia punya pressure tu akan terus sampai ke bottom of the straw juga. Okay, penyedut minuman tu. As water potential in root xylem decrease, water from soil is also pulled into the roots Z uh, xylem ha, so, tadi kita dah mula-mula belajar, dah tahu, air tu dia boleh masuk, at least dengan cara uh, by osmosis lah maksudnya disebabkan perbezaan uh, perbezaan kepekatan cecair itu tadi, but this system, transpiration pool juga, juga menyumbang kepada pergerakan air daripada tanah, naik ke atas macam kita sedut, again, macam kita sedut air de uh, dalam straw minuman tu juga, ha, macam tu So, um, this from this diagram, nanti you guys boleh tengok, you guys boleh study. Okay. So, basically, apa yang nak cakap? Okay. MPA ni masa ialah mega pascal. Iaitu tekanan. Pascal tu adalah tekanan. Okay. So, ini uh, mega bukan mili. Eh. Mili tu M kecil. Uh, so, this is mega pascal. so negative 100 So lift adalah negatif 7 So lift, uh, ni S Ni cell wall dia, negatif 1 So semua negative pressure is Created, okay. So what happened in the xylem vessel? So dalam xylem vessel dalam uh, xylem saluran xylem tu xylem uh, yang -lah, lorong tengah tu cohesion of water ha, due to hydrogen bonds between water molecules ha, adhesion between water molecule and the hydrophilic wall of the xylem cells result in the hydrogen bonding juga. <clears throat> okay, so this will contribute to unbroken column of water to be pulled up along the xylem. Apa maksud semua ayat orang putih ni? Sekejap. Hmm. Ini. Saya guna juga lah gambar dia. Okay. Cohesion and adhesion in the xylem. So, cohesion adalah the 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 hydrogen bond okay antara water molecule dengan water molecule dia tarik bila kawan bila one water molecule ni pergi dia tarik kawan kawan dia sesama water molecule that is cohesion apa itu adhesion dia adalah tarikan antara water molecule ini dengan cell wall of the xylem so kita tahu bila kita ada air dekat permukaan uh, Permukaan meja lah contohnya eh. Lepas tu kita letak tisu Apa yang menyebabkan air tu pergi ke meresap dalam tisu Dia sebabkan ada adhesion bonding Ini juga ha, Macam tu <coughs> okay. So maksudnya Allow unbroken column of water Maknanya saluran air tu berterusan ha, Tanpa putus lah So ni gambar je yang lain Okay, another diagram to help you to understand. So, kita tahu konsep kat sini. Bila ada transpiration dekat sini, water loss, dia akan tarik air daripada uh, sini. So, daripada batang juga. So, dan juga finally daripada tanah. Eh, daripada uh, root xylem. Dia akan tarik sampai lah ke bawah. Okay. <coughs> so, next ni adalah root pressure. Okay, so... Um, yang kita tengah bincangkan sekarang ni macam mana okay, Mu saya quick recap mula-mula dalam chapter ni kita belajar macam mana air masuk daripada tanah ke dalam root hair cell iaitu perbezaan keberkatan sebab dekat root hair cell tu ada ada sugar fine so air masuk so then kita dah belajar macam mana air masuk daripada root hair cell sampailah ke xylem sampai ke bahagian tengah-tengah uh, akar tu kerata rentas dia so dah dan quick okey now kita nak cerita macam mana daripada xylem dekat akar tu boleh sampai ke daun buah-buahan dan bahagian-bahagian lain disebabkan dua method i mean dua mechanism yang kita tengah belajar sekarang tadi kita berbincangkan yang pertama which is the transpiration cohesion uh, cohesion uh, mechanism pull tadi and the second one is root pressure ha so ini yang kedua yang kita nak belajar so apa dia root pressure is a pushing force bukannya pulling eh pushing maknanya menolak ha so root pressure tu dia tolak so maknanya bila air dah masuk ke dalam xylem ni dengan banyak-banyak banyak so apa jadi dia akan menolak air ke atas ha, so itulah masa ayat dekat sini it's a pushing force that push water upward <coughs> but only a few for only for a few meters Maknanya kalau pokok tu uh, ketinggian dia 10 meter so kesan root pressure ni dia tolak air ke atas ni lebih kurang satu atau dua meter sahajalah. Dia tak boleh tolakan, dia tolakkan ni kuat sangat sampai tolak ke atas sebab ada gravitational pull kan. so dia tak boleh nak tolak kuat sangat macam tu sebab so, dia bukannya pump dia cuma boleh tolak-tolak-tolak sahaja. So <coughs> maknanya untuk pokok yang rendah, pokok-pokok renik. so most of the method uh, yang, bukan, uh, bukan most of the method, maksudnya dia punya root pressure ni memberi kesan yang besar. Ha, maksudnya sebab dia masih boleh tolak air cover untuk ketinggian yang uh, kurang daripada 2 meter tu. Ha, okay. So, what happen is that at night, rate of transpiration is very low. Yelah kita tahu kan sebab waktu malam, stomata tertutup. So, air tak boleh nak keluar. So, there is no transpiration pool. Ha, Okay. But, but, root cells still pump dissolved mineral into xylem through active transport. Ha, melalui active transport ada berlaku dekat sini. The accumulation of minerals in xylem lowers the water potential of xylem So uh, maksud yang nak cakap tadi Bila disebabkan active transport dekat dalam xylem ni So xylem ni jadi pekat uh, Active transport ni maksudnya apa? Bila active transport kita paksa mineral ion masuk ke dalam xylem So bila dia pekat, apa jadi pada water potential dia? Becomes low So when it becomes lower water potential Water from the surrounding cell will enter by Or will diffuse into the cell by osmosis. Uh, macam ni, dia akan masuk, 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 masuk. <coughs> Results in water from surrounding root cells diffuse into xylem by osmosis. Nah, tengok macam saya dah hafal ya sekian orang markah ni. Sebab so, walaupun saya tak perlu tengok saya, saya, saya tak perlu hafal, saya tahu apa konsep, saya tahu apa keyword yang saya perlu sebut. So, word yang saya perlu gunakan adalah diffuse daripada mana ke mana osmosis. Uh, itu je yang saya gunakan. So the difference of water potential in soil and roots a root cells cause water to diffuse into root cells by osmosis down the water potential gradient. Ha, so ini cuma nak cakap tadi perbezaan water potential ni daripada soil akan menyebabkan water akan diffuse masuk ke dalam root cell by osmosis. As water diffuse in, the hydrostatic pressure is increased. bila air makin masuk, makin masuk, masuk, the pressure, the hydro, the tekanan air dekat dalam situ akan makin tinggi. The accumulation of water in root cells generate a root pressure, a pushing force. Maksudnya dia menolak, menolak, menolak air. So, maknanya pengumpulan air dekat root hair ni akan menolak, menolak air ke atas. That forces fluid up the xylem. Menolak air ke atas. Okay. Di dalam xylem. <coughs> okay. So, however, the magnitude of the pressure is usually low and not enough to push water to the top of a tree yang besar lah, root pressure only significant in small herbaceous plant, yang saya sebutkan tadi kan, tumbuhan uh, reneg lah herbaceous plant ni, uh, contohnya pokok-pokok tumbuhan renek yang ketinggiannya biasanya tidak melebihi 2 meter apakah ketinggian 2 meter? ketinggian lebih kurang manusia, if the tree is not tall enough, is not taller than you, highly likely root pressure uh, can play big roles in their water transport uh. Okay. Ini saya dah explain tadi yang ni pun saya dah okay. <coughs> so um, here uh, in this diagram what is trying to tell you is what I'm trying to explain to you so is the combination of the transpirational pull and root pressure so ada satu mekanism yang menarik transpirational pull dibantu oleh cohesion iaitu pelekatan air dengan molekul air yang lain so bila dah tarik so molekul air tarik tu dia akan tarik kawan-kawan dia ke belakang. So there is the first one transpiration cohesion uh, mechanism. Yang kedua, ada pihak yang tolak daripada bawah, tolak ke atas. Daripada tolak, tolak, tolak ke atas. So, nampak ni error ni, dia tolak, tolak ke atas. That is caused by root pressure. Okay. So, that is basically what <coughs> uh, we're going to learn about water transport. That is 8.3. So, now, next. 8.4, we going to learn about transport in plants tapi phloem. Phloem ni maksudnya more focus on um, uh, sugar, uh, sucrose dan sebagainya. Okay, so that's why lah at the end of this topic, students should be able to describe the pressure flow hypothesis in phloem. Apa itu pressure flow hypothesis? Kita tengok now. <coughs> so, before we going to uh learn or trans uh before we going to uh, learn about the movement of this um sucrose okay uh, sugar from one part to another part kita kena belajar nama tempatnya dulu so okay the name of the process is translocation. Perpindahan sucrose daripada satu tempat ke satu tempat nama ialah translocation. Ha, macam maths lah kan korang suka maths kan. Yang sekorang yang ajar, medium korang ajar tu. Translocation pindah. Ialah dari satu tempat ke satu tempat. Okay. So, source cell. Apa itu source cell? Ia adalah region of plant, bahagian pokok yang di mana fotosintesis berlaku dan soluble organic products are synthesized, dihasilkan iaitu green leaf. Logiklah, kat manakah puncanya semua penghasilan sukros, ni dekat bahagian tumbuhan yang menjalankan proses fotosintesis. Okey. Sink cell Sink kat sini bukan maksud tenggelam Sink kat sini bukan maksud sinki korang masuk tangan tu Bukan Sink cell maksud kat sini adalah Cell yang menggunakan atau menyimpan sukrus tersebut. Dia panggil sebagai sink cell. So it is the region in plant where soluble organic products is unloaded. Maknanya di, di unload dipindahkan from sieve tube to be utilized digunakan or stored disimpan such as growing roots. Growing roots akan menggunakan uh, ini tadi. Shoots sama jugalah. Fruits dia tak guna, dia simpan Sebab so, tu buah-buahan tu manis Macam saya, cikgu raw And developing flowers So dia nak gunakan uh, sucrose ni Untuk pembesaran dia <coughs> So this translocation of sucrose ni Namanya by definition Is a process by which soluble organic products of photosynthesis Ah ha, panjang Okay saya breakdown So product of photosynthesis yang soluble dan juga organik, maknanya larut dalam air dan organik Apa itu organik? Bila dia ada Carbon compound, of course lah Sucrose kan ada carbon compound uh, Okay, product of photosynthesis Macam oksigen, dia bukannya Organik, sebab dia tak ada C, dia tak ada carbon Haa, okay C, uh, Betul juga, uh, apa ni uh, Dia hasilkan oksigen kan, uh, tapi dia bukannya dia, dia soluble, tapi dia bukannya Organik, uh, so siapa yang soluble? Organik, hasil daripada photosynthesis Yang korang dah belajar sebelum ni Okay, itu adalah sugar iaitu specifically sucrose. <coughs> it is transported from source cell to sink cell via phloem, melalui phloem. Ah, so ini di, it is based on the pressure flow hypothesis iaitu berdasarkan hypothesis pressure flow ini. <coughs> jangan ubah-ubah kedudukan, jangan flow pressure hypothesis. No, dia dah tetap macam ni, pressure flow hypothesis. Okay. So now what we need to understand is that in phloem, tissue of phloem ni, dia ada beberapa bahagian. Ah, Okay. So phloem terdiri daripada uh, yang dekat dalam gambar ni ada dua jenis. Sieve tube is a phloem. Companion cell is also phloem. And korang dah tahu fungsi dia. Sieve tube ni lah yang transport the sucrose. Companion cell ni hanya membantu dia saja untuk buat kerja. Remember, companion cell does not take a direct part in Translocation of sucrose Maknanya Component cell ni Dia tidak bawa Sucrose itu secara langsung Dia hanya bantu Sieve tube element Untuk bawa Sucrose <coughs> oh, Okay So uh, Dia ada sieve plate Sieve plate ni uh, Macam buluh uh, Antara satu Ruas dengan satu ruas Ada pemisahnya Dia pun ada pemisah juga Dia panggil sebagai sieve plate Tetapi sieve plate nya Berlubang-lubang uh. So Sink cell Uh, sources ni adalah sorry sources is the photosynthesis sink cell yang adalah bunga, roots, akar, buah dan sebagainya. Okay, so here is the pressure flow hypothesis. What does it has to say? So based on pressure flow hypothesis, it states that solutes uh, such as dissolved sugar, sucrose, air sucrose, move in phloem by means of a pressure gradient between the source and the sink cell. Okay. <coughs> Maksud dia macam ni. Kita tahu, okay, kalau air senang, kita tahu air itu akan bergerak daripada down dia punya potential uh, pot gradient. Maknanya daripada water, high water potential dia akan bergerak pergi ke lower potential. Daripada yang cair pergi ke pekat. Tetapi kalau sucrose ni nak bergerak macam mana? Kalau dia pekat sama seorang dekat situ, macam mana nak gerak? Ha, so, berdasarkan ini. Per juga by pressure gradient. Ha, antara Source then sink. Uh, <coughs> so this is the source cell. So this is the sink cell. So this is a quick overview of the um of the pressure flow hypothesis. So sub, of course, surely the flow must the other xylem. Must be a xylem. Okay. Eh? <coughs> so let's flow uh, let's flow let's look one by one of the flow. So first photosynthesis occur by the leaf cell of course so the leaf cell will produce sucrose remember we always only refer to sucrose don't mention glucose okay so we always refer to sucrose as a product of photosynthesis so sucrose will be transported via active transport mesti mention active transport because dia memang dia buat sahaja active transport ke dalam companion cell companion cell ni, from companion cell lagi sekali, the sucrose will be transported again via active transport into the phloem. But this phloem is the sieve tube. Okay, ni adalah sieve tube. Ini adalah companion cell, cell yang di sebelah sieve tube element. So remember sieve tube ni dia ada uh, dia ada sieve plate yang macam ruas-ruas uh, antara buluh tu yang saya sebut tadi. Okay, so um, This sucrose dia masuk dalam Floam uh, So dia akan uh, move down Ataupun up Kalau dia pergi ke uh, Buah dan sebagainya So dia akan bawa sampai dia Sampai ke sink cell Sink cell ni dalam contoh kat sini adalah root Untuk digunakan Utilize atau disimpan So uh, Again Daripada a uh, dia akan dibawa secara active transport dan passive transport ke dalam komponen sel dari komponen sel baru dia pas kepada sel yang memerlukan dia okey <coughs> saya pause dulu sebentar sekejap Okay, I'm back. Alright. So, ni ah, tadi tu apa yang saya dah sebut tu, itulah mostly apa yang korang kena tahu pasal pressure flow hypothesis. Ha, tapi saya belum cerita pasal water. Pasal water ni, <coughs> logik dia macam ni. Bila sucrose dah masuk dekat dalam phloem ni, so apa jadi pada kepekatan of phloem tisu dalam phloem ni? Of course dia punya kepekatan dia menjadi makin pekat. Air dia punya uh, dia punya what we call water potential dia become slow. Ingat bila pekat dia just slow. Macam madu kan nak bergerak slow sangat. Lower water potential. So what will happen to the water uh, from the xylem next to it yang bersebelahan dengan dia? Of course water boleh masuk daripada xylem meresap masuk ke dalam flower ha, sebab ni pekat ini cair so air akan bergerak daripada cair pergi ke pekat from high water potential to lower water potential so bila air masuk dekat sini dia akan dia akan cause menyebabkan dia akan create hydrostatic pressure sebab air dia masuk air dia pump. so dia akan create a pressure hydro adalah air pressure air up uh, tekanan lah. Tekanan air, it creates tekanan air dan dia akan nak tekan ke mana? Dia akan push pergi ke kawasan yang kurang pekat. Eh, Seri yang yang air eh, yang kurang pekat lah, so, dia akan bergerak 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 macam tu. <coughs> ha. So dia akan bergerak sampai ke kawasan yang memerlukan. Dah sampai dekat sink cell, the sucrose ni akan ditarik dibawa masuk ke dalam companion cell dan pergi ke sink cell. So, bila sucrose diambil, ambil, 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 apa jadi kepada kepekatan cecair dekat dalam sel dalam floem ini? Bila sucrose yang dah diambil dengan bekalan air yang masih kira on datang, of course lah sini menjadi cair. I mean, berbanding dengan sini, menjadi low, uh, higher water potential berbanding dengan xylem. Ha, kenapa xylem ni? Eh, so macam pula xylem ni kan sentiasa banyak air. Kenapa pula kita boleh cipta dekat flow ni lebih uh, cair berbanding ni? Remember, dalam xylem also have mineral ions. So, that mineral ions also can create uh, some sorts of concentration juga. So, disebabkan perbezaan concentration ini, water now will move, I mean, sorry, diffuse from phloem. Into the xylem by of course osmosis. Okay, so now let's look onto the wording. So we only have 55 slides, so we're going to end this chapter very soon. Okay. So name of the hypothesis is pressure flow hypothesis. So the leaves as the source of the as a source cell carry out photosynthesis and produce sugar i.e. IE sucrose okay semua ni korang dah tahu dah saya dah sebutkan tadi so sucrose is transported by active transport into the companion cell this is the companion cell um, and also sieve tube selepas itulah of the phloem <coughs> Through plasma monos lubang Mereka lubang-lubang lah antara sel dekat sini So the concentration of sucrose In the sieve tubes become higher ha, So concentration sucrose ni Jadi pekat lah dekat sini next what will happen thus water potential in the sieve tube will decrease water pekat so water potential akan decrease okay the water potential in xylem tissue is higher than the sieve tube water move from the xylem tissue into the sieve tube by osmosis remember by osmosis okay remember kenapa saya keep on um, emphasize this was this queue korang akan jawab exam nanti dalam essay. Korang akan jawab exam nanti dalam bentuk um, <coughs> subjective. So, these keywords is very important. Not only uh, I mean important. bukannya you're no longer answering questions in objective A, B, C, D. Ha, uh, gitu. And you'll be sitting in the examination hall. Okay. So, You need to have a good practice. Next, the entry of water ni, mas kemasukan air ni, generates high hydrostatic pressure. Ha, tu. Ayat saya daripada awal tadi dah macam ayat skema jawapan dekat sini dah. Ha, so, saya, saya dah faham daripada awal. Saya tak hafal, saya faham. So, it creates high hydrostatic pressure in the sieve tube. The hydrostatic pressure forces the phloem sap to flow along the sieve tube to area of sink. Dia akan menolak air ini, ambil cecair ini pergi ke kawasan yang sinknya akan gunakan dia. So cross is actively and passively unloaded into the sink. Kenapa kat sini ada passively juga? So ada perbezaan keberkatan tadi. Nah, sebab sini cair kan? So sini pekat. So sucrose tu akan masuk secara down the concentration gradient lah. Tetapi sehingga kan itu pun kita akan pakai active transport. bukan kita pokok akan pakai active transport juga untuk masa untuk ambil hampir semua sucrose yang ada. Ha ah, okey. The sucrose in the sucrose in the sink in the sink is either consumed or converted into starch disimpan <coughs> As the sucrose is unloaded, maknanya dah dipindahkan, dibawa keluar into the sink cell, water potential in the sieve tube now decreases. Ini adalah water potential Nampak? Yang ada W, W semua ni kan? Water will diffuse out from the sieve tube into xylem by osmosis. Okay. Once the water in xylem, transpiration pulls A uh, transpiration will push the water to leaves. So, dia akan sambung lah proses tu. So, dia air ni, dia pinjamkan je untuk flush. Mungkin flush lah like, macam korang um, Flush tandas tu kan macam lah, tu. Flush tu pergi ke Sinksai. Lepas tu dia recycle. Recycle. Lah. Macam tu Atau pergi ke daun tu pergi ke daun lah ha, So that is basically uh, Pretty much the pressure flow Hypothesis. So loading of Sucrose dekat sini. Transportation Translocation di sini Ini adalah flow unloading. Ini Loading Unloading di sini <coughs> So boleh jadi juga Dekat um, buah. Sebab buah pun Akan simpan sucrose juga Okay. <coughs> Dan dekat untuk sesetengah tumbuhan, contohnya seperti kentang, uh, groundnuts, uh, kacang tanah Dia juga menyimpan deposit of this sucrose dalam uh, akar dia tu uh, So this another diagram to show the pressure flow hypothesis and so as with this one juga pressure flow hypothesis. Okay, Alhamdulillah, we have finished this chapter 8. So that will be all until now. Okay, so we have done this chapter. So we will meet again until for the next chapter. Alright, so I'm going to stop the recording. Okay.